bersama saya lagi. Boleh masuk tak? Jihan pun ada kat sini. Biar Jihan lah yang cakap. Okey, kita nak ajak anda semua untuk tengok behind the scene separuh akhir meletop. Gegar Berganza. Sorry, Rafi. I'm just bimbo gila. Oh my God. Malam ni walaupun dia semi-final, tapi dah macam final saya rasa. Aku ingin mencintaimu. Proper je you all. Sahaja nak bagi tuan psycho supaya kita orang stres. Cantik tak rambut saya? Minta maaf ya, kami daripada meletop. Kita mengganggu sekejap. Kita bersama dengan Faradia. Diam. Baca bismillah. Lagi sakit. Kita bersama dengan Makcik Sanggul. Cakap tak siap daripada tadi, datang lagi. Azam Mazwan Sapuan, dia tengah nak betulkan bulu kening. Oh, bulu mata. Bulu kening yang ni salah. Saya akan cuba tangkap Nasir Wahab. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Keranjak. Sebenarnya kita orang ni apa abang kata bersenda gurau nak hilangkan stres. Bah, jom semifinal kita tengok jom. Tiada lagi lagu. Tuan-tuan dan puan-puan. Tepukan untuk Azian Mazwan Mazwan Safwan. Kita bagi dulu tepukan tahniah kepada ke-6 finalis Gegar Berganza kita. Saya ucapkan all the best kepada kawan-kawan. Tahniah kalah menang tu ada pertandinganlah.